Assalamualaikum, nama saya Muhammad Hafiz bin Zulkarnain. Hari ini kita akan cerita tentang berperi kemanusiaan. Berperi kemanusiaan biasanya mengacu pada sifat atau tindakan yang mencerminkan nilai-nilai kemanusiaan, empati dan kebaikan terhadap sesama manusia. Seseorang atau suatu tindakan dianggap berperi kemanusiaan jika itu menunjukkan kepedulian, belas kasihan dan penghargaan terhadap sesama manusia. Sifat berperi kemanusiaan ini mencakup hal-hal seperti empati terhadap penderitaan orang lain, keadilan sosial dan upaya untuk membantu mereka yang membutuhkan. Tindakan-tindakan seperti memberikan bantuan kemanusiaan, menukar hak asasi manusia atau terlibat dalam kegiatan amal juga dianggap sebagai sikap berperi kemanusiaan. Berperi kemanusiaan ini mempunyai banyak bentuk, antaranya menghargai nyawa. Berperi kemanusiaan mencakup penghargaan terhadap nilai setiap nyawa, baik itu manusia maupun makhluk hidup yang lain. Ini menuntut kepedulian terhadap kehidupan dan pemahaman bahawa setiap individu memiliki hak untuk hidup dengan layak. Yang kedua adalah menyayangi sesama makhluk. Sikap penyayangan terhadap sesama makhluk mencerminkan cinta dan kasih sayang yang melampaui batas jenis ataupun spesies. Ini mencakup sikap hormat dan tanggungjawab terhadap semua bentuk kehidupan. Mencintai keamanan dunia. Berperi kemanusiaan mengejar pendamaian dan keamanan dunia. Ini melibatkan penolakan terhadap kekerasan, konflik dan tindakan yang merugikan keamanan global. Mencintai keamanan dunia adalah langkah untuk mewujudkan masyarakat yang aman. Kesan berperi kemanusiaan membawa banyak faedah, antaranya pembentukan hubungan yang kuat. Berperi kemanusiaan membantu membangun hubungan yang lebih dekat dan saling mendukung sesama manusia. Contohnya, sikap empati dan perhatian terhadap kebutuhan orang lain memperkuatkan ikatan sosial. Yang kedua, pembentukan masyarakat yang harmoni. Berperi kemanusiaan melahirkan masyarakat yang harmoni di mana individu-individu dari berbagai latar belakang dapat hidup bersama dengan damai dan saling menghormati. Yang ketiga, kesan berperi kemanusiaan terhadap haiwan melibatkan perlakuan yang adil, penyayang dan menjaga kesejahteraan haiwan. Amalan ini mencerminkan tanggungjawab kita sebagai manusia untuk melindungi haiwan dan menjauhi perlakuan yang menyakitkan ataupun kejam terhadap mereka. Sikap berperi kemanusiaan ini yang diterapkan dan dipraktikkan oleh satu generasi dapat membentuk nilai-nilai yang diteruskan kepada generasi berikutnya. Ini menciptakan satu penghargaan yang baik terhadap kemanusiaan. Melalui kesan-kesan yang saya sebut tadi, berperi kemanusiaan menjadi kekuatan positif yang tidak hanya memperbaiki kondisi individu tetapi juga boleh berkontribusi pada perbaikan sosial, lingkungan dan global secara keseluruhan. Itu saja daripada saya. Kita boleh pergi ke section yang berikut. Apa faedah berperi kemanusiaan dalam perspektif Islam? Dalam perspektif Islam, konsep kemanusiaan memiliki peran penting dan memiliki beberapa faedah atau manfaat. Beberapa konsep utama yang menekankan kemanusiaan dalam Islam termasuk rahmat, keadilan dan tolong-menolong. Berikut adalah beberapa faedah berperi kemanusiaan dalam perspektif Islam. Yang pertama, rahmat dan belas kasihan. Salah satu ajaran utama Islam adalah konsep rahmat dan belas kasihan. Allah SWT disebut sebagai Ar-Rahman, yakni yang Maha Pengasih, dan Ar-Rahman yang Maha Penyayang. Manusia diajarkan untuk menunjukkan belas kasihan dan rahmat kepada sesama kita, termasuk melalui tindakan amal dan bantuan kepada mereka yang membutuhkan. Yang kedua, keadilan. Adilan adalah nilai utama dalam Islam. Manusia diajarkan untuk memperlakukan semua orang adil tanpa memandang suku.
agama atau latar belakang sosial. Berlakuan adil terhadap sesama manusia menjadi dasar bagi keharmonisan masyarakat. Yang ketiga, tolong-menolong, iaitu ataupun muamalah. Islam mengajarkan konsep-konsep tolong-menolong antara sesama manusia. Muslim diperintahkan untuk membantu mereka yang membutuhkan, baik dalam bentuk materi, moral atau emosional. Konsep muamalah atau berlaku baik dalam interaksi sosial adalah salah satu aspek utama kemanusiaan dalam Islam. Yang keempat, pemberdayaan masyarakat. Islam mendorong pemberdayaan masyarakat, terutama mereka yang lemah dan membutuhkan. Pemberdayaan ini dapat berupa pemberian pengetahuan, keterampilan dan sumber daya agar mereka dapat mandiri dan berkontribusi secara positif dalam masyarakat. Yang kelima, solidaritas sosial. Islam mendorong terbentuknya solidaritas sosial di antara umat manusia. Ini mencakup dukungan terhadap saudara-saudara sesama manusia, terutama dalam menghadapi krisis atau kesulitan. Konsep ini tercermin dalam praktik-praktik seperti zakat, infak dan sedekah. Pengetahuan. Islam menekankan pentingnya pendidikan dan pengetahuan. Mempelajari ilmu pengetahuan dan berusaha untuk meningkatkan pengetahuan merupakan kewajiban dalam Islam. Hal ini bertujuan agar manusia dapat lebih baik memahami dunia dan masyarakat, serta dapat memberikan kontribusi positif. Yang ketujuh atau yang terakhir, Islam menekankan pentingnya hormat terhadap hak asasi manusia dan mengajarkan kesetaraan di antara semua individu. Tidak ada perbezaan status atau warna kulit yang memberikan satu individu hak istimewa atas yang lain di atas mata Allah SWT. Melalui prinsip-prinsip ini, Islam menjadikan kerangka kerja kemanusiaan yang kuat yang mengarah pada pembentukan masyarakat yang adil, berbelas kasihan dan saling membantu. Faedah-faedah ini menjadi panduan bagi umat Islam dalam berinteraksi dengan sesama manusia dan membentuk masyarakat yang harmonis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama diberi Muhammad Anwar Is'ad bin Muhammad Zulkifli. Manusia pada era kini semakin hilang arah dan juga makna kehidupan. Kehidupan mereka menjadi kacau balau dan meresahkan diri mereka sendiri. Ramai antara kita yang semakin mengganas, hilang pertimbangan diri dan juga hilang empati. Peperangan rasuah membunuh antara satu sama lain menjadi punca mengapa antara kita yang sudah banyak yang hilang sifat kemanusiaan terhadap manusia lain. Ramai juga antara mereka yang tidak lagi percaya adanya hari pembalasan, yang bermaksud hari pembalasan di alam selepas dunia. Tapi semua ini perlulah dihadapi dan juga perlulah kita menikmatinya sekarang. Memeluk erat kefahaman sekular yang percaya kepada semua perkara bersifat subjektif dan nisbi. Kebahagiaan terletak pada satu perkataan, iaitu keyakinan ataupun certainty. Keyakinan kepada apa itu kita perlu tanya kepada diri kita sendiri. Kebahagiaan tercapai apabila jiwa dan akal rasional mencapai tahap keyakinan kepada kebenaran dan kenyataan metafizik seperti hakikat ketuhanan, penciptaan dan juga ilmu. Melalui pekajian metafizik sajalah manusia akan menemui kebahagiaan yang sebenar. Ini tidak lagi asing kerana manusia terdiri daripada jasad dan juga jiwa. Jasad kenyang tetapi jiwa lapar masih membuatkan manusia itu menjadi gelisah dan kelam. Jika kita mengikut pada tradisi Islam, pekajian metafizik perlulah meluas, merangkumi perbahasaan ahli falsafah, ahli sufi dan juga ahli kalam. Pekajian metafizik dalam Islam mestilah menjawab persoalan antaranya persoalan hakikat, hakikat ketuhanan, hakikat wahyu, hakikat penciptaan dan juga hakikat manusia. Walaupun begitu, pekajian metafizik mestilah berdasarkan tauhid, iaitu Tuhan yang Maha Esa sebagai tunjang kita dan juga titik tengah perbahasaan. Pekajian metafizik tidak boleh hanya melalui perspektif falsafah ataupun hanya dengan perspektif kalam ataupun hanya menerusi perspektif sufi.
kajian metafizik mestilah bersepadu melihat pada semua kekayaan khazanah intelektual Islam dalam hal metafizik dan membawa kepada suatu bentuk kesatuan serta keluasan pandangan alam dalam Islam. Fahami metafizik yang betul penting kerana tindakan betul ataupun right action hanya dapat dicapai jika ia selari, sepadan dan disahkan dengan realiti ontologi dan logik kebenaran. Ontologi itu apa? Ontologi di sini bermaksud realiti setiap sesuatu yang ditetapkan setegap-tegapnya dalam ilmu Tuhan dikenali sebagai al-ayan al-thabitah. Tindakan betul right action itu nanti akan memastikan kita sentiasa beradab. Adab ialah kebolehan meletakkan sesuatu pada tempatnya berdasarkan hakikat sesuatu perkara. Dengan adanya adab dalam diri kita, iaitu manusia, maka hikmah ataupun kebaikan akan timbul. Melalui hikmah ini nantilah seseorang manusia dapat melaksanakan keadilan pada dirinya dan terhadap masyarakat sekeliling.